Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kepada keduanya. Jadi kita mengejar masa sebenarnya. Kita akan mulakan terus bersama dengan Yang Mulia Ustazah. Itu kita ingin mengetahui Ustazah, bilakah sebetulnya acara tersebut akan berlangsung dan di mana sebetulnya acara ini akan mengambil tempat? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala syarafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Terima kasih. Alhamdulillah. Syukur kepada Allah SWT. InsyaAllah, convocation pertama College University Perguruan Agama Sebekawan akan diadakan pada 18 Oktober 2011. Jadi sebagai tanda syukur bagi majlis tersebut, satu majlis kesyukuran akan diadakan pada hari Selasa, iaitu besok, iaitu pada 13 Zulkaidah 1432 Hijrah bersamaan dengan 11 Oktober 2011 di Dewan Gerak Badan College University Perguruan Agama Seri Begawan. Ingin juga kita ketahui ini, berapa ramai graduan yang akan menerima ijazah pada hari berkenaan? Keramaian graduan yang akan menerima ijazah pada 18 Oktober tersebut ialah seramai 452 orang dalam berbagai program, iaitu program sarjana muda, diploma dan sijil. Jadi apakah semua graduan ini akan turut serta dalam majlis kesyukuran berkenaan? Bagi majlis kesyukuran ini tidak akan melibatkan semua graduan yang akan mengikuti convocation. Ia hanya disertai oleh seramai 192 orang bakal graduan, iaitu yang menamatkan pengajian mereka pada sesi 2011. Oh, jadi mereka ini tidak dibawa keseluruhannya ni. Kenapa ni Ustazah? Sebabnya ada di antara graduan-graduan yang sebelum ini sudah mengadakan majlis kesyukuran dan khatam Al-Quran yang dijalankan oleh mahasiswa dan mahasiswi tersebut. Juga ingin juga kita ketahui pecahan-pecahan ini macam mana ni Ustazah? Berapa agaknya seramai 192 graduan yang telah pun disebutkan tadi, agaknya mereka ini daripada mana ni, mengambil jurusan apa dan sebagainya? Jadi di antara graduan yang akan mengikuti majlis kesyukuran ini ialah daripada program Ijazah Sarjana Muda Usuluddin dan Syariah sesi pengambilan 2007-2011 seramai 55 orang. Kemudian daripada program Diploma Perguruan Agama Lepasan Ijazah sesi 2010-2011 seramai 64 orang. Kemudian daripada program Diploma Tertinggi Perguruan Agama Seri Begawan seramai 30 orang dan sijil khas seramai 6 orang sahaja. Baiklah, sebelum kita ni terus bersama Ustazah ni, Fakrul. Apa kata Fakrul kita bersama dengan Ustaz di sebelah sana? Baiklah. Diam saya dari tadi. Tapi diam-diam ni berisi ni. Bahaya ni, bahaya. Jadi kita akan dikurik tentang majlis perasmian pameran pengajaran dan juga pembelajaran dan juga pelancaran buku-buku terbitan terbaru Kupu SB. Sebenarnya dengan convention kali pertama bagi College University Perguruan Agama Ugama Seri Begawan Negara Brunei Darussalam, anjuran fakulti pendidikan. Jadi dapat berbicara tentang apa tu, tentang latar belakangnya. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Terima kasih. Apabila kita perkatakan tentang latar belakang majlis pameran pengajian pembelajaran dan seterusnya pelancaran buku terbaru terbitan KUSB ini, ya sebenarnya kita melihat bahwa majlis pameran ini sebenarnya adalah merupakan satu daripada aktiviti yang dikatakan sebagai satu aktiviti dalam kita memeriahkan majlis ataupun convocation yang pertama KUSB. Dan tentu sekali sebagai sebuah universiti dan KUSB merupakan sejarah lah bagi KUSB mengadakan majlis convocation yang pertama ini. Kita melihat bahawa pameran pengajian pembelajaran sempena convocation pertama College University Negeri Seri Begawan Negeri Malaysia ini di mana ialah untuk kita sama-sama memeriahkan susun acara dan juga di majlis convocation nanti yang diadakan pada 18 Oktober. Dan pameran ini insyaAllah di antaranya ialah bertujuan untuk memberikan peluang kepada pelajar-pelajar menunjukkan kemahiran yang dikuasai dalam menghasilkan sebagai model pengajian pembelajaran. Dan tentu ini menjurus kepada pendidikan dan berbentuk akademik. Kemudian kita melihat juga ialah memperlihatkan satu aktiviti dan hasil pembelajaran pelajar-pelajar KUSB itu sendiri
yang dan seterusnya ialah sebagai satu wadah menyalurkan maklumat kepada orang ramai mengenai dengan kursus-kursus dan program-program yang ditawarkan oleh College Universiti Agama Seri Begawan. Dan kita telah juga ada punya temanya tersendiri, iaitu peranan agama membentuk syakhsiah bangsa. Dan tema ini amat relevan dalam pertempatan sekali, di mana bagaimana institusi ataupun peranan agama itu sebagai sebuah institusi yang menghasilkan mengeluarkan guru-guru agama, dan sebagai juga institusi perguruan dalam membentuk syakhsiah bangsa itu sendiri. Jadi kita melihat di sini tentulah pameran ini lebih menjurus kepada akademik dan pendidikan. Betul. Dan sebab itu ia dikatakan sebagai pameran pengajaran dan pembelajaran. Ya. Jadi diukurkan bukan sahaja kepada agaknya khusus kepada mereka yang belajar di sana, menuntut di sana, tetapi juga dibuka kepada ramai kita sahaja. Yeah. Mungkin di mana agaknya dan juga bilakah tarikh diadakan hal ini? Ya, insyaAllah ia akan diadakan selama 2 hari, bermula pada 17 Oktober bersama 18 Zulkaidah, di mana itu adalah merupakan satu daripada majlis pelancaran juga buku terbitan KUPUISBI pada 17 Oktober. Dan seterusnya pameran tersebut akan dilanjutkan sehingga 18 Oktober, di mana acara kemuncak majlis convocation KUPUISBI. Dan ia akan diadakan di Multipurpose Hall, Pusat Persidangan Antarabangsa Berakas. Jadi yang akan diadakan selama 2 hari iaitu 17 hari bulan Oktober dan juga 18 hari bulan Oktober ni Ustazah. Jadi kita ingin mengetahui juga, apa boleh kiranya Ustaz menjelaskan apa sebenarnya tujuan ataupun objektif majlis ini diadakan? Sebagaimana saya jelaskan tadi, memang saya sentuh sudah objektifnya. Walaupun kita melihat dalam hubungannya kita, pameran ini sebenarnya ialah satu membuka dan meluaskan minda dan juga peluang-peluang dan juga daya kreativiti dan inisiatif para pelajar itu sendiri dalam menghasilkan ataupun mempamerkan hasil-hasil pembelajaran ataupun bentuk akademik mereka. Dan KUPUISBI mengambil kesempatan ini yang ia dikendalikan memang di bawah Fakulti Pendidikan, kerana bersesuaianlah sebagai sebuah fakulti dan diberi mandat kepada Fakulti Pendidikan untuk mengadakan pameran ini. Di samping penglibatan kepada beberapa organisasi ataupun fakulti dan pusat yang juga turut sama dalam mempamerkan apa ni, bahan-bahan di majlis pameran itu. Baiklah, Pak Kuris, sebetulnya kita kembali lagi bersama Ustazah ya, untuk mengusikan mungkin untuk memeriakan mengenai dengan tetamu kehormat di majlis tersebut dan juga atur cara majlis apa secara ringkasnya. Terima kasih. Jadi tetamu kehormat bagi majlis kesyukuran tersebut ialah Yang Mulia Ustaz Awang Haji Abdul Aziz bin Orang Kaya Maharaja Laila Haji Muhammad Yusuf, itu setiausaha tetap Kementerian Hal Ehwal Agama, dan isteri iaitu Dayang Hajah Nurliana binti Abdullah Lim. Jadi dan macam mana pula dengan Ustaz ni? Siapakah agaknya tetamu kehormat bagi acara? Belum habis lagi. Ada lagi acaranya. Okey, secara ringkas, majlis tersebut di antara acaranya ialah kehadiran tetamu kehormat iaitu pada jam 9.30 pagi, dan akan dimulakan dengan bacaan surah Al-Fatihah yang diketuai oleh tetamu kehormat majlis. Kemudian bacaan surah pilihan iaitu surah Al-Mujadalah dari graduan lelaki dan surah Al-Fatih daripada graduan perempuan, dan diteruskan dengan dikir marhaban dan seterusnya sesi bersalaman dengan tetamu kehormat majlis, dan akhirnya disudahi dengan doa kesyukuran bagi majlis tersebut. Sudah pun lengkap diketahui daripada Ustazah tadi tentang tetamu kehormatnya, siapa tetamu kehormatnya dan susunan acara. Jadi macam mana pula dengan pameran ini? Siapa yang menjadi tetamu kehormat? Terima kasih. Tetamu kehormat yang akan meresmikan majlis peresmian pameran nanti melalui pembelajaran ini dan pancaran buku terbaru ialah Yang Mulia Pengiran Dr. Paduka Haji Bahrum bin Pengiran Haji Bahar, iaitu Timbalan Menteri Ahli Ehwal Agama Negara Malaysia. Salam. Bagaimana pula dengan terbitan-terbitan buku ni? Kita percaya saja pameran-pameran ini akan ada diadakan satu pameran penerbitan buku. Jadi kita percaya sahaja berapa banyak dan juga di kalangan penulis-penulisnya ni siapa? Mungkin dapat diceritakan.
jangkakan bahawa jumlah minimum 10 buah tajuk terbitan terbaru yang akan dilancarkan dan akan dipamerkan di ruang pameran pusat penerbitan yang merupakan hasil penulisan ahli-ahli akademik College University Agama sendiri. Termasuk juga ialah sebuah buku terbitan khas sempena majlis convocation College University Agama Seri Begawan kali pertama ini. Ini tentu sekali suatu yang amat bermanfaat sekali lah dan kita sebagai sebuah universiti amat berbangga kerana kita dapat dalam apa ni, dalam sebuah universiti yang boleh dikatakan di upgrade daripada maktab mungkin pada sebuah universiti kita juga dapat menghasilkan beberapa buah buku hasil tulisan ahli-ahli akademik kalangan pensyarah-pensyarah di College University. Dan tentu sekali saya sentuh tadi ialah buku terbitan khas ini adalah merupakan suatu sejarah yang sangat berguna kerana sejarah kita yang pertama ini ialah convocation pertama ini. Dan pengalaman bagi sebuah College University juga dalam mengendalikan convocation-nya ini. Tentu ia merupakan suatu majlis yang sangat besar lah. Satu majlis yang terbesar dan juga menjadi satu seperti yang dikatakan tu sejarah lah. Harusnya insyaAllah akan berjalan dengan lancar. Juga ingin juga kita ketahui tentang dari selain dari pusat penerbitan siapa saja peserta yang akan terus serta dalam mengendalikan pameran tersebut. Oleh kerana pameran ini lebih menjurus kepada dan dikendalikan oleh pihak universiti sendiri, College University sendiri di bawah organisasi beberapa fakulti pusat dan bahagian bawah College University Agama seperti penglibatan pusat penerbitan penyelidikan. Itu mereka lebih kepada penerbitan, hasil penerbitan buku-buku dan juga hasil nanti pelancaran buku tersebut ialah di bawah pusat penerbitan itu. Kemudian fakulti pendidikan, fakulti usuluddin, fakulti syariah, pusat ilmu teras, pusat bahasa, pusat pengajian lepas ijazah dan pendidikan, kemudian pusat pendidikan ahli sunnah wal jemaah. Saya rasa pusat ini merupakan suatu satu mercu ataupun dikatakan sebagai satu wadah daripada titah kebahaduli di mana College University ini juga diberikan suatu kepercayaan untuk menubuhkan pusat penyelidikan ahli sunnah wal jemaah. Pusat multimedia dan teknologi maklumat dan bahagian wa pelajar. Itulah di antaranya. Pesanan. Jadi pesanan terutama sekali kepada bakal-bakal graduan supaya akan dapat menghadirkan diri lebih awal daripada waktu yang ditetapkan demi melancarkan segala urusan-urusan bagi majlis tersebut. Ya, pesanan daripada Ustaz sendiri dalam 10 saat saya lagi. 10 saat suatu masa yang singkat lah. Tentulah sebagai satu sejarah dan sebagai suatu yang sangat berguna di kalangan ahli akademik dan pelajar, tentu kita mengharapkan ialah sambutan yang berbaik di kalangan ahli akademik, para pendidik dan juga masyarakat ramai. Terima kasih kita ucapkan kepada kedua-dua tamu kita, Ustaz Zulkifli Haji Zakaria Timbalan Pengerusi bersama dan juga Ustazah Hajah Nurwati Abu Bakar Timbalan Pengerusi. Jadi